Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM mengesyaki jutaan ringgit ketirisan hasil cukai masih tidak dapat dikesan berlaku di negara ini. Setakat ini, Ketua Pengarahnya Datuk Seri Subramaniam Tolasi berkata, empat kes dikesan melibatkan lebih puluhan juta ringgit. Daripada jumlah tersebut katanya, dua kes telah didakwa dekat mahkamah, manakala dua kes lagi sedang dalam siasatan. Yang empat syarikat ni je dah puluhan juta. Ya. Jadi bayangkan yang kita yang tak tahu ni. Salah satu masalah ni ada orang-orang dalam syarikat juga bersekongkol, especially on the shipping side. Ya. Padahal pemilik syarikat mungkin tak tahu. Ya. Sebab tu agak sukar. Sekarang saya nak pemilik syarikat sendiri semak. Pihak ini turut mengesan pemalsuan tuntutan resit rasmi dilakukan pihak ejen syarikat pengimport dan pengeksport. Tegasnya, ketirisan hasil dan cukai bukan sahaja merugikan kerajaan, malah turut merugikan syarikat terlibat.